وعلى آله. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah. Dan insya-Allah kita akan menyambung pengajian di dalam kitab Bidayatul Hidayah karangan Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala. Kita masih berada di dalam fasal berkenaan dengan adab-adab masuk ke dalam tandas. Dan kita telah membicarakan beberapa sunnah ataupun adab-adab yang disebutkan. Maka beliau mengatakan, dan hendaklah engkau duduk ketika qada hajat itu dengan memberatkan sebelah kakimu yang kiri, supaya lebih mudah keluar najis. Dan janganlah engkau kencing di dalam keadaan berdiri, kecuali ketika darurat. Dan himpunkanlah di dalam istinja itu antara menggunakan batu dan air. Yang ini minggu yang lepas kita membicarakan berkenaan dengan apa yang dimaksudkan dengan cara duduk apabila kita melakukan yang buang air kecil ataupun buang air besar. Sunnahnya adalah kita menyangkung dan kita sandar yang ini kepada sebelah kiri. Ini kita membicarakan pada kali yang lepas. Seterusnya, Al-Imam Ghazali membicarakan berkenaan dengan kesunahan menggunakan batu dengan air. Yang ini apabila seseorang itu melakukan istinja, disunatkan menggunakan dua perkara. Pertama sekali adalah batu, yang kedua adalah air. Dan hikmahnya adalah batu ini dia menghilangkan najis, manakala air menghilangkan bekas. Dan Nabi SAW memuji para sahabat radhiyallahu anhum di Masjid Quba, disebabkan apabila mereka melakukan istinja, mereka menggunakan batu dan air. Dan seperti mana saya mengatakan, zaman sekarang kita, para ulama ini mengkiaskan batu ini kepada benda-benda yang lain, seperti tisu sebagai misal. Toilet paper yang kita ada pada hari ini, dia mengambil yang ini hukum yang ini batu. Zaman Nabi SAW mereka menggunakan batu. Maka para ulama kita zaman sekarang mengkiaskan kenapa yang ini batu, apa ilahnya. Maka mereka mengatakan apa saja perkara yang dapat menghilangkan bekas, yang dapat menghilangkan yang ini najis, ia mengambil hukum batu. Jadi batu pada zaman dahulu digunakan untuk menghilangkan najis itu, untuk mengangkat najis itu. Maka zaman sekarang bila kita menggunakan toilet paper yang kita ada pada hari ini, ia berfungsi dengan fungsi yang sama. Maka disunatkan kita menggunakan, yakni disunatkan kita menggunakan toilet paper ini, dan disunatkan kita menggunakan air. Maka kita mendapatkan pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala disebabkan kita menggunakan kedua-duanya. Jadi zaman sekarang ini kita tidak menggunakan batu. Keadaan kita sangat berbeza. Kalau kita menggunakan batu, ia boleh menyebabkan flushing system rosak terus. Kalau semua jamaah yang ni datang Masjid Khalid ini yang bawa batu misalnya, lepas itu masuk ini ke dalam tandas dan batu itu dicampak ini ke dalam flush, kita ada masalah yang sangat besar yang akan menyebabkan yang ni kita nak kena tukar yang ni jamban-jamban dan sebagainya. Jadi zaman sekarang Allah mudahkan kita menggunakan tissue paper. Maka selepas itu kita menggunakan air. Ini adalah sunnah, cara yang terbaik. Selepas itu beliau mengatakan, dan jikalau engkau hanya mahu menggunakan salah satu di antara dua perkara ini, maka hendaklah engkau memilih untuk menggunakan air, kerana itu lebih afdal. Jadi Al-Imam Ghazali yang dia mengatakan, Imam Ghazali mengatakan kalau sekiranya seseorang itu dia diberikan pilihan sama ada nak menggunakan tisu sahaja ataupun air sahaja, ataupun batu sahaja ataupun air sahaja, mana yang lebih afdal? Maka lebih afdal dalam menggunakan air. Sebab air ini Allah Subhanahu wa taala menciptakannya dan memberikannya kepada sifat yang mana ia dapat membersihkan, berbeza dengan batu ataupun tisu dan sebagainya.
Tetapi kalau sekiranya seseorang ini hanya menggunakan tisu sahaja, adakah dibolehkan ke tidak dibolehkan? Sekarang kalau satu orang ini dia melakukan istinja, dia tidak menggunakan air, dia nak menggunakan tisu sahaja, maka dibolehkan. Tetapi ada 8 syarat. Ini seperti mana disebutkan dalam kitab Safinatun Najah. Yani kalau sekiranya seseorang itu hanya menggunakan batu sahaja, ataupun dia hanya menggunakan tisu sahaja, maka mesti ada beberapa syarat yang wajib dia melaksanakan. Daripada kewajipan-kewajipan ini ataupun daripada syarat-syarat ini adalah apabila kita menggunakan tisu, kita mesti memastikan najis ini dia tidak berpindah kepada anggota badan yang lain. Jadi maksudnya apabila kita menggunakan tisu, kita dapat membersihkan tempat najis. Najis itu tidak berpindah. Dan juga air tidak percik. Kalau terkena ini air, wajib kita menggunakan air. Yani kalau air terkena kepada kemaluan, maka tidak dibolehkan kita hanya menggunakan tisu ataupun hanya menggunakan batu. Dan begitu juga daripada syaratnya adalah mesti wajib kita menggunakan 3 kali minimum. Yani kalau kita menggunakan tisu, mesti ada 3 kali sapuan. Syarat yang seterusnya adalah tempat itu menjadi bersih. Yani tempat najis menjadi bersih. Apa maksudnya? Kalau kita menggunakan tisu dan selepas beberapa kali misalnya kita lihat sudah tidak ada bekas lagi najis, sudah tidak ada lagi bekas. Kalau kita buang air kecil ini misalnya sudah tidak ada bekas air atas tisu. Kalau yang dibuang air besar sudah tidak ada bekas jadi najis apabila kita menggunakan, maka ini sudah mencukupi. Tapi kalau sekiranya bekas najis masih ada, belum lagi cukup, wajib kita menambah tisu. Dan sehingga kan yang ini kita membersihkan, kita memastikan tempat tersebut yang ini sudah yang ini bersih. Ini adalah bagi kalau sekiranya seseorang itu hanya menggunakan tisu sahaja. Jadi kadang-kadang ada orang misalnya dia masuk tandas tak ada air. Jadi bagaimana? Tapi ada tisu. Kadang-kadang kita lihat ada sebagian tempat tidak ada air sama sekali. Kita masuk ke dalam tandas, kita cari mana tap, tak ada tap, tapi tisu ada. Jadi dalam keadaan seperti ini, kalau kita hanya nak menggunakan tisu, perlu kita faham ini syarat-syarat ini. Boleh sah istinja kita. Istinja kita sah. Istinja ini kita sah, ini solat kita juga menjadi sah. Maka ini adalah keuzuran. Kita dalam mazhab al-Imam Syafi'i, dibolehkan kita menggunakan tisu walaupun ada air. Walaupun ada air. Yani maksudnya agama kita memberikan kepada kita pilihan. Sama ada nak menggunakan tisu ataupun nak menggunakan air. Kalau kita menggunakan air itu lebih afdal. Tapi kalau kita hanya menggunakan tisu, syarat-syarat tadi mesti ada. Kita mesti memastikan najis tidak berpindah. Kita memastikan air tidak kena kepada tempat najis. Kita memastikan menggunakan tisu sehingga kan tempat najis itu bersih. Mesti kita menggunakan sekurang-kurangnya 3 kali dan lebih dan sebagainya. Maka dengan itu yang disah ini istinja kita. Tetapi yang paling afdal adalah kita menggabungkan. Kita menggabungkan tisu ini dengan air. Nah, itu adalah lebih afdal. Beliau mengatakan, dan apabila kamu mahu menggunakan batu sahaja, maka carilah 3 biji batu. Yani Nabi SAW apabila melakukan istinja yani dengan 3 kali. 3 kali yang dengan batu. Sama ada satu batu yang ada 3 apa? Satu batu yang ada 3 apa kita mengatakan? Dia punya side ataupun yang menggunakan 3 batu. Apa yang wajib adalah menggunakan 3 kali minimum. Wajib ini kita menggunakan 3 kali. Ini kalau kita hanya nak menggunakan batu ataupun hanya nak menggunakan tisu. Jadi kalau menggunakan tisu, kita membicarakan tentang apa? Sapuan. 3 kali sapuan. Ini yang paling minimum. Carilah 3 batu yang suci yang dapat menyerapkan, menyucikan najis. Maka engkau sapu dengan batu itu akan tempat keluar najis sekiranya tidak menyebabkan najis itu meribak ke tempat yang lain. Sebab kalau najis ini meribak kepada tempat yang lain, wajib kita menggunakan air.
wajib kita menggunakan air. Ini kelonggaran ini hanya bagi najis yang ada di kemaluan. Tetapi najis yang ada di selain yang di kemaluan, maka wajib kita menggunakan air. Dan begitu pula hendaklah engkau sapukan kemaluanmu dengan 3 kali sapu daripada sebiji batu. Ini seperti mana kita mengatakan 3 kali adalah minimum. Dan jikalau belum berhasil bersih dengan 3 batu, maka hendaklah engkau sempurnakan istinjakmu dengan 5 batu ataupun 7 batu. Yang ini maksudnya selagi mana tempat itu tidak bersih, wajib kita menambahkan batu. Dan disunatkan kita menggunakan angka yang ganjil. Disunatkan kita menggunakan angka yang ganjil. Yang ini misalnya dengan 3 kali sapuan belum lagi bersih, maka kita melakukan 4 kali sapuan, dah bersih. Disunatkan kita menambah sapuan yang kelima. Apa sebabnya? Sebabnya sunnahnya di sini adalah kita menggunakan angka yang ganjil. Ini yang disebutkan oleh Imam Ghazali. Atau 7 biji sehingga jadi tempat suci, sehingga jadi suci tempat keluar najis itu. Dan bilangan batu itu disunatkan ganjil. Dan menyucikan tempat keluar najis itu hukumnya wajib. Yani istinja ini adalah wajib. Wajib ini kita memastikan apabila kita melakukan istinja, kita membersihkan tempat yang najis. Dan janganlah engkau beristinja dengan tangan kanan. Apabila kita melakukan istinja, disunatkan kita istinja dengan tangan kiri. Ini seperti mana kita mengatakan sebelum ini. Apa sahaja perkara yang bersangkut paut dengan benda-benda yang kotor, disunatkan kita melakukannya dengan bahagian kiri. Ini apabila kita memegang najis, kita menggunakan tangan kiri. Apabila kita mengangkat najis, kita mengangkat dengan tangan kiri. Apabila kita masuk tandas, kita masuk dengan kaki kiri. Kita keluar yang di tandas, kita keluar dengan kaki kiri. Sama juga kita masuk tempat sampah, misalnya tempat buang sampah, disunatkan kita masuk dengan kaki kiri dan keluar dengan kaki kanan. Berbeza dengan tempat-tempat yang suci seperti masjid dan madrasah, disunatkan kita masuk ini dengan dengan kaki kanan. Dan hendaklah engkau membaca doa setelah selesai istinja itu dengan berkata, Allahumma tahhir qalbi minan nifaq wa hassin farji minal fawahish. Ini adalah doa ini istinja. Nabi SAW mengajarkan kepada kita doa istinja. Jadi kita ada doa masuk tandas, doa keluar tandas, dan doa istinja. Tapi doa istinja ini kita nak kena lihat ya. Jangan pula kita baca Allahumma, ini kita betul-betul dekat toilet boleh. Jadi nama Allah ini jangan kita sebut. Kita baca dalam hati. Sebab ini adalah doa yang dibaca apabila kita melakukan istinja. Jadi biasanya bila kita melakukan istinja, kita berada dalam tandas. Dan dalam tandas kita mengelakkan daripada kita membaca nama Allah dan membaca zikir-zikir dengan kuat. Tetapi dalam hati tidak ada masalah. Kita dalam hati kita baca Allahumma tahhir qalbi minan nifaq wa hassin farji minal fawahish. Apabila kita sedang melakukan istinja, kita membaca doa ini. Ini adalah sunnah. Jadi tidak ada agama yang mengajarkan kepada kita baca doa ketika istinja. Ada tak? Tidak ada agama. Agama Islam sahaja. Ini adalah kehebatan agama kita. Hatta istinja pun ada doa. Masya Allah. Masuk tandas pun ada doa. Keluar tandas pun ada doa. Tak ada agama seperti agama Islam. Tidak ada agama yang mengajarkan kepada kita bagaimana nak buang air kecil, bagaimana nak buang air besar, bagaimana kita nak melakukan istinja. Lepas itu kita ada istibra. Lepas itu disunatkan kita menutup kepala, disunatkan kita masukkan kaki kiri. Tempat ini adalah tempat syaitan. Tidak ada agama yang mengajar sedemikian. Tapi Islam mengajarkan kepada kita perkara ini. Maka kita bersyukur ini Allah menjadikan kita di antara umat Islam. Tapi kalau kita nak mendapatkan manfaat daripada Islam, kita mengamalkannya. Tapi kalau kita orang Islam masuk tandas, kita masuk tandas yang ini sama juga, kita tidak mengetahui yang ini satu perkara dari benda-benda seperti ini, maka kita yang rugi. Kita kalau orang Islam, kita tak tahu ada adab tandas, tidak tahu ada adab keluar tandas, ada istinja, ada adab makan, ada adab minum, ada adab tidur, ada masuk masjid, semua tidak tahu.
Siapa yang rugi? Kita yang rugi, sebab kita ketinggalan pahala-pahala yang besar. Kita ketinggalan ini anugerah ini yang besar daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita lihat ini kepada doa ini. Doa ini, Allahumma tahhir qalbi minan nifaq. Bahagian yang pertama daripada doa ini mengatakan, Ya Allah, sucikanlah hatiku daripada sifat nifaq. Sifat ini nifaq. Ada sebuah hadis Nabi SAW mengatakan, Alamatun nifaq thalas. Alamat ini orang munafik ada 3 perkara. Apabila dia diberikan amanah, dia mengkhianati. Idza tumina khan. Apabila diberikan amanah, mengkhianati. Ini adalah daripada sifat nifaq. Apabila dia berbicara, dia berbohong. Idza haddatha kadzaba. Bila dia berbicara, dia bohong. Dan apabila dia berdebat, maka dia menjadi orang yang kita mengatakan apa? Melakukan yang dimaki hamun. Jadi ini adalah daripada sifat nifaq. Dan nifaq ini terbagi kepada 2 bahagian. Kita ada nifaq dalam akidah dan kita ada nifaq dalam amal. Yang hadis tadi adalah nifaq dalam amal. Nifaq ini dalam amal ini maksudnya dia Islam, dia Muslim, dia beriman kepada Allah, beriman kepada Nabi SAW, tapi ada sifat munafik. Sifat munafik ini maksudnya dia sentiasa berbohong, sentiasa mengkhianati amanah dan sebagainya. Tapi kita ada munafik dalam akidah. Munafik dalam akidah maksudnya dia tidak beriman langsung. Dia tidak beriman kepada Islam, tapi dia pura-pura beriman. Sebab ini dia nak mendapatkan kemaslahatan. Dia lihat kepada keadaan. Yelah, kalau aku masuk Islam, nampak-nampaknya ada benda-benda benefit yang aku boleh dapat. Aku masuk Islam. Tapi kalau dia lihat masuk Islam ini tak guna, misalnya satu benda ini pun tak dapat, yang ini keluar daripada Islam. Jadi yang ini dia masuk ini ke dalam agama dengan sebab manfaat. Itu sebab kita lihat yang di golongan munafik pada zaman Nabi SAW. Kenapa yang ini mereka mengucapkan kalimah syahadah sedangkan mereka tidak beriman? Sebab nak mendapatkan manfaat. Sebab mereka lihat ramai orang di Madinah semua ini masuk Islam. Kebanyakan penduduk Madinah masuk Islam. Jadi mereka mengatakan kalau kami tak masuk Islam ini susah. Kami hidup ini minoriti. Di bawah ini spotlight. Orang semua mengetahui ini bukan Islam. Jadi mengatakan tak apalah kita pura-pura Islam. Tapi kita lihat, kalau kita boleh hancurkan umat Islam lagi beberapa tahun, kita bekerjasama dengan orang Yahudi, dengan kaum musyrikin di Makkah. Kita ada spy bagi mereka. Mudah-mudahan lagi beberapa tahun yang ini habis ini mereka semua dikalahkan. Tapi dengan kuasa Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah yakni Allah memberikan usrah kepada orang yang beriman, dan Allah menerangkan kepada kita sifat-sifat yakni munafik. Turun ini ayat ini surah Al-Munafiqun. Maka kalau kita lihat dalam sejarah kita banyak yakni ayat-ayat yang membicarakan tentang sifat nifaq. Kita berdoa mudah-mudahan Allah menjaga kita daripada musibah ini. Dari doa istinja, Allahumma tahhir qalbi minan nifaq wa hassin farji minal fawahish. Yani bahagian yang kedua, kita berdoa kepada Allah dengan mengatakan, dan peliharakanlah kemaluanku daripada kejahatan, yani seperti zina. Kita berdoa Allah ini menjaga kemaluan kita daripada melakukan maksiat. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik dan hidayah, dapat kita mengamalkan apa yang kita telah mempelajari, dan mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa dan mengabulkan insya-Allah ini segala hajat, dan memberikan kepada kita kebaikan di dunia, kebaikan di akhirat, dan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim, wakhtim bisalihati a'malana wa ajina Allah ya karim. بفضل سبحان ربك بالعزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.